Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berita Al-Hijrah 23 Mac bersama saya Nazira Syaringan dan jurubahasa isyarat Ahmad Hafiz Azamuddin. Kita saksikan dulu tajuk utama malam ini. Malaysia hantar 100 kontena bantuan ke Gaza. Juga 35% struktur di Geting Gaza musnah teruk Malaysia akan menghantar 100 kontena ke Gaza menerusi bantuan kemanusiaan kecemasan yang digerakkan Majlis Perundingan Pertubuhan Islam Malaysia atau MAPIM. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi berkata jumlah berat bantuan tersebut mencecah 1,358 tan dengan anggaran jumlah bernilai 12 juta ringgit. jelasnya kesemua kontena tersebut diuruskan melalui gudang Mapim di Kairah, Mesir dan bagi memastikan kesemua bantuan tiba di Gaza beliau memaklumkan bahawa Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim akan menghubungi Presiden Mesir Fatah Al-Sisi bagi menjalankan kerjasama dua hala atau G2G dan uh, urusan untuk uh, kerajaan dengan kerajaan G2G uh, akan diuruskan uh, oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri sendiri pada petang ini beliau akan telefon presiden sisi untuk mendapatkan persetujuan presiden sisi daripada musir bagi membantu bantuan ini akan agar sampai ke destinasi Tambahnya usaha itu merupakan komitmen Malaysia dalam memperjuangkan serta membela penduduk Gaza dan rakyat Palestin. Beliau berkata demikian kepada media selepas merasmikan majlis flag off misi bantuan kemanusiaan Malaysia ke Gaza di Subang Petang tadi. Turut hadir Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim yang singgah ke majlis tersebut bagi menunjukkan sokongan padu Malaysia kepada Palestin. Kesemua bantuan turut disumbangkan melalui pendanaan bersama enam badan bukan kerajaan NGO yang diketuai oleh MAPIM dengan kerjasama Cinta Gaza Malaysia, Iman Ke Malaysia, Pertubuhan Global Ihsan Malaysia di samping dua NGO luar negara iaitu Federation of Islamic Association New Zealand serta Al-Khair Foundation dari United Kingdom. Sementara itu, MAPI menyifatkan bantuan kali ini merupakan penghantaran yang terbesar sejak Perang 7 Oktober lepas. Menurut Ketua Pegawai Eksekutifnya Dr. Sani Arabi, bagi memastikan kelancaran misi tersebut, MAPI akan menghantar 20 anggota delegasi ke Kahirah untuk membuat segala persiapan dan proses penghantaran ke sempadan Rafah. Kita berhadapan dengan pelbagai masalah. Masalah nak men menerima dana, masalah untuk mengurangkan kos sama ada dibeli di Malaysia ataupun dibeli di Kaherah. Jadi atas panduan daripada pihak pejabat uh, TPM daripada Wisma Putra, daripada sahabat-sahabat kita kita buat keputusan untuk membeli keseluruhan barangan di Kaherah. Dan ini menjadikan kita lebih uh, dari sudut tata kelolanya kita lebih mudah kerana kita beli barangan tempatan Mesir dan insya-Allah dalam sekitar 28 hari bulan ini delegasi yang besar akan terbang melaksanakan misi dengan jumlah delegasinya adalah 30 uh, wakil dan kita akan pulang ke tanah air 3 hari sebelum uh, hari raya Beliau yang merupakan ketua misi bantuan kemanusiaan kecemasan ke Gaza turut memaklumkan kumpulan pertama akan berlepas pada esok iaitu 24 Mac, manakala kumpulan kedua pula akan berlepas pada 28 Mac. Bantuan 100 kontena tersebut merupakan sumbangan barangan asas seperti tepung gandum, kotak makanan, hygiene box, barangan ibu dan bayi, selimut, kemah serta barangan bantuan asas yang lain. Baik, pengguguran dari udara atau lebih dikenali sebagai airdrop merupakan alternatif menyampaikan bantuan kemanusiaan ke Gaza buat masa ini apabila Israel terus menerus menyekat kemasukan bantuan darat di sempadan Karim Abu Salim atau lebih dikenali sebagai Kerim Shalom. Bantuan rakyat Malaysia antara sebahagian yang dihantar menggunakan cara itu melalui NGO Karisma Humanitarian Outreach Mission, COM, iaitu NGO Malaysia pertama yang melaksanakan operasi airdrop ke utara Gaza. Dan bersama berita Al-Hijrah malam ini adalah pengarah misi kom iaitu Nek Marina Hussein yang baru pulang dari Amman Jordan semalam untuk misi itu. Assalamualaikum Puan. Waalaikumsalam. Thank you. Baik. Baik Puan, difahamkan hampir 500 kotak makanan hasil sumbangan rakyat Malaysia akan dihantar secara airdrop ke utara Gaza. Jadi kongsikan sedikit sebanyak mengenai misi itu. Silakan. Okey, terima kasih. first thing ya, yeah. Uh, alhamdulillah kita baru sampai daripada tiba ke Malaysia daripada Jordan uh, mengenai airdrop yang kita lakukan tu um, first thing is uh, sekatan yang berlaku di utara Gaza tu menyebabkan kita terpaksa melakukan airdrop ni sebab dulu kita menyusukan boleh mobilize di seluruh Gaza north, middle and south tapi apabila terpaksa evacuate ya uh, di mana pasukan semua rakyat Gaza diminta bukan diminta diarahkan uh -huh. untuk bergerak ke selatan uh, dan apabila berlaku total orang kata sekatan yang menyeluruh hanya sikit saja bantuan yang masuk uh, dan sudah tentu ramai yang tahu akan sudah berlaku kebuluran di sana jadi apabila berlaku keadaan di situ kita nampak bahawa kita dah tersekat kita dah lama tak sampaikan bantuan dan sudah orang kata mula orang rakyat Gaza kematian disebabkan kebuluran jadi apabila kita nampak pihak Jordan ya iaitu Royal Air Force Jordan ni melakukan airdrop di situlah kita nampak bahawa ada jalan ada jalan di mana kita boleh melakukan sesuatu dengan orang kata kerjasama dengan pihak dari Jordan Okay, baik puan. Uh, sudah pasti ada perbezaan apabila ah uh, NGO itu menghantar bantuan airdrop dan melalui jalan darat. Jadi apakah uh, cabaran ketara misi airdrop ini berbanding bantuan biasa menggunakan trak menyeberangi, menyeberangi sempadan? Okay, Dia ada dia ada of course uh, positif dan negatif dia. Uh, sebaik-baiknya adalah orang kata bantuan melalui jalan sebaik-baiknya. Tetapi kita kena tanya orang kata apa gunanya airdrop dulu apa tujuannya kita melakukan airdrop untuk apa, -apa misi bukan sahaja di Gaza airdrop hanya dilakukan dilaksanakan apabila bantuan tu tidak boleh sampai ke tempat berkenaan mm -hmm. seperti di hutan seperti apabila berlaku perang dan ya, jalan tu dah tak ada okey mm -hmm. masalah sekarang ni di uh, Gaza jalan ada boleh masuk. Masalahnya ianya disekat. Dan apabila masuk pun mereka ni menjadi sasaran orang kata tembakan, as you know. Jadi what happens here is the airdrop ni akan uh, one confirm dia akan sampai ke uh, penerima. Uh -huh. Alright? itu dia akan leraikan orang kata dia punya uh, tempat uh, di mana dia akan drop di tempat-tempat berbeza sebab seperti kita nampak airdrop ni menggunakan parachute jadi tidak akan berlaku rakyat Gaza yang beribu ni berkerumun di satu tempat dia akan leraikan itu satu perkara mengenai airdrop hmm. tapi seperti kita tahu airdrop ni adalah last resort apabila tidak ada pilihan lain dan apabila itu adalah hanya ini sahaja pilihan yang ada dan this is the last resort of all resorts, then only will we commit an airdrop. Mm -hmm. Jadi airdrop ni benda yang amat sensitif. Kalau boleh kita tak nak pun laksanakan tetapi daripada rakyat Gaza kebuluran, daripada mereka mati disebabkan tak ada makanan, mm -hmm. inilah cara yang boleh mereka terima bantuan makanan. If I if I can cut it short basically kalau kita hantar 480 kotak makanan sekurang-kurangnya ada 1200 orang uh, no, 2400 orang yang boleh makan. Mm -hmm. Katalah satu tertusasah ada lagi 2000 lebih yang boleh makan. Yeah. So that is the situation. Sekurang-kurangnya ada yang sampai dan sekurang-kurangnya ada bayi yang dapat susu ada anak dan uh, keluarga yang dapat makanan hmm. dan wanita yang dapat hygiene kits dan sanitary pads at least we did something okey uh, baik puan kita tahu bahawa uh, ada NGO NGO antarabangsa sebahagiannya mengkritik uh, teknik airdrop ini dengan alasan uh, penyampaian yang tidak efisien, malah dilihat sebagai wayang sahaja terutamanya melibatkan negara-negara sekutu Israel bagaimana dengan pendapat puan Uh, kalau kita nak layan pasal kritik-kritik ni Allah yang maha mengetahui. Jadi kalau saya nak layan soalan tu saya buang masalah sebabnya Tuhan yang tahu apa kita buat. Ya. Yeah. Dia yang tahu apa niat di hati mm -hmm. dan dia tahu apa yang kita nak lakukan demi menyelamatkan nyawa rakyat Gaza. Mm -hmm. uh, itu yang what I can say about the kritikan. But kalau kita sebut pasal airdrops ni seperti yang saya nyatakan daripada benda tu tak sampai langsung sekurang-kurangnya ada bantuan yang sampai yeah. daripada orang kata at least you save one life or a few lives or maybe insyaallah many lives rather than not save any life at all mm -hmm. baik terima kasih banyak puan atas pandangan itu sebentar tadi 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 Nik Marina Hussein iaitu pengarah misi kok baik kita ke berita selanjutnya Imej satelit berdasarkan analisis Pusat Satelit Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu atau UNOSAT menunjukkan kira-kira 35% struktur di genting Gaza musnah teruk atau separuh rosak akibat pengeboman ganas rejim Zionis sejak lebih lima bulan lalu. Penilaian itu menggunakan imej satelit beresolusi tinggi diperoleh pada 29 Februari lalu yang turut membandingkan gambar sebelum dan selepas perang genosid tersebut bermula pada 7 Oktober lalu. Laporan itu mendapati hampir 89,000 struktur terkesan termasuk 40,762 unit rosak sederhana. Selain itu, lebih 100,000 kediaman penduduk Palestin juga musnah akibat dibom rejim Zionis. Secara keseluruhan, bandar terbesar di selatan Han Yunis merekodkan jumlah kemusnahan tertinggi struktur baru yang dibina semula akibat konflik sebelum ini. Berikutan ofensif tertumpu di kawasan tersebut sebagai persediaan untuk menggempur Rafah. Sebanyak 12,279 bangunan binasa akibat dipedil rejim Zionis. Lagi jenayah perang dilakukan tentera Israel. Siri serangan udara kejam IDF ke atas orang awam Palestin berjaya dirakam. Visual menyedihkan itu memaparkan serangan roket ke atas empat lelaki di Han Yunis Gaza iaitu di kawasan yang telah musnah akibat pengeboman tentera Zionis. Empat lelaki itu dilihat tidak bersenjata sedang berjalan sebelum roket jatuh tepat ke atas mereka. Akibat serangan itu, dua lelaki syahid serta merta di tempat kejadian. Seorang daripada mereka terselamat dan cuba beredar dari tempat kejadian sebelum roket kedua membunuhnya. Manakala seorang lagi dilihat tersungkur ketika melarikan diri dan kemudian menerima nasib sama. Rakaman video itu juga menampakkan peluru berpandu yang digunakan Israel untuk membunuh mangsa. Video itu diambil dari drone Israel yang ditembak jatuh dan kemudian disiarkan Al Jazeera. Serangan itu dipercayai berlaku awal Februari selepas Israel diarahkan untuk mengambil semua langkah menghentikan genosid oleh Mahkamah Keadilan Antarabangsa ICJ. Sehingga kini, lebih 31,000 rakyat Palestin syahid akibat kekejaman Israel. Rusia dan China menggunakan kuasa veto ke atas draft resolusi di atas draf resolusi genjatan senjata di Gaza yang diketuai Amerika Syarikat di Majlis Keselamatan PBB. Ia seiring dengan negara-negara Arab dengan menifatkan resolusi itu tidak menekan Israel. Malah Moskow menuduh Washington sebagai munafik. Американский продукт это насквозь политизированный документ, единственная цель которого подыграть на предвыборной волне настроением избирателей, подкинув им кость в виде хоть какого-то упоминания прекращения огня, так называемого прекращения огня в Газе, застолбить политические установки США в регионе через навешивание террористических ярлыков и обеспечить безнаказанность Израиля, преступным действием которого в проекте даже не дается оценки. 关切的要素，但在最核心的停火问题上，始终回避躲闪。最后的暗文仍然含混其辞，没有要求立即停火，甚至没有给出短期内实现停火的答案。 Amerika Syarikat, sekutu utama Israel telah mengemukakan resolusi di mana Majlis Keselamatan perlu menyokong gencatan senjata segera dan berterusan dan dalam masa sama menyalahkan Hamas. Rusia dan China menggunakan kuasa veto mereka, Algeria turut mengundi menentang dan Guyana berkecuali. Sebelas lagi ahli Majlis Keselamatan mengundi menyokong termasuk ahli tetap Perancis dan Britain. Makro tidak penuhkan surat terapatkan SAF ketika solat berjemaah. Kembali. Lelaki dan wanita yang berpakaian berlawanan dengan fitrah masing-masing semakin menjadi satu normalisasi dosa di dalam negara. Menurut Mufti Wilayah Persekutuan Datuk Dr. Lukman Abdullah bagi menghentikan normalisasi tersebut, beliau akan menggerakkan satu gerakan dakwah besar-besaran sebagai usaha mengekang perbuatan berkenaan. Jelasnya, usaha tersebut akan melibatkan pelbagai pihak di Malaysia. Uh, jadi kali ini perlu kepada satu gerakan dakwah besar-besaran lah, saya rasa untuk kita berdepan normalisasi uh, dosen dan perlu sambutan daripada semua pihak uh, bukan tiap orang mungkin sahaja manusia sudah tidak lagi mengikat diri mereka itu dengan agama itu problem kita Perkara besar yang kita ada apa uh, ikatan agama itu sudah di, dihilangkan uh, maka itulah yang berlaku tambahnya larangan tersebut sudah dijelaskan dalam sebuah hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di mana golongan tersebut merupakan golongan yang dilanat Allah. Justru masalah sosial tersebut yang sering berlaku dalam golongan muda khususnya umat Islam perlu dihentikan segera demi kebaikan umat. Beliau berkata demikian dalam sesi program Mufti bersama media di Putrajaya semalam. Program yang bertemakan memperkasa peranan mufti dan institusi kefatwaan dalam masyarakat itu bertujuan untuk memberi pencerahan yang lebih dekat kepada media untuk disampaikan kepada orang ramai. Hukum tidak memenuhkan serta merapatkan saf ketika solat berjemaah sama ada solat fardu atau solat sunat terawih adalah makruh. Mufti Wilayah Persekutuan Datuk Dr Lukman Abdullah ketika dihubungi Berita Al Hijrah berkata merapatkan saf merupakan salah satu sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan sangat diutamakan ketika berjemaah. itu kalau uh, ada keadaan kelompongan semasa solat ia boleh uh, mengurangkan pahala berjemaah dan itu makruh hukumnya dan kali ini uh, boleh dibaiki uh, dengan Uh, mudah dan boleh di apa baik dari semasa ke semasa. Apa yang penting ke uh, jemaah bahawa uh, membetul dan merapatkan saf dan memenuhkan saf itu satu perkara yang sangat digalakkan dalam solat jemaah. Baru-baru ini tular satu gambar yang memaparkan jemaah wanita yang menunaikan solat secara berjarak ketika solat terawih. Menurut hantaran berkenaan antara alasan yang diberikan adalah ingin solat di tempat yang selesa dan berada dekat dengan pintu keluar. Ramadan Mos Open Day di Johor Bahru yang masuk kali kelima penganjurannya antara usaha dakwah bagi menarik non-Muslim untuk mengenali Islam. Selain bertujuan memupuk keharmonian masyarakat pelbagai bangsa dan budaya, program anjuran wakaf Anur An Corporation Berhad dengan kerjasama Jabatan Agama Islam Negeri Johor serta agensi lain itu diadakan di Masjid Sultan Iskandar Bandar Datuk On Johor Bahru. Sebagaimana tahun-tahun sebelum ini, sambutan yang diterima amat memberangsangkan dan Ramadan kali ini ia berjaya menghimpunkan seribu peserta. Ia selari dengan matlamat menjadikan masjid sebagai one-stop center dan pusat maklumat tentang ajaran Islam. Kita meraihkan kepelbagaian agama dan bangsa dan dalam masa yang sama kita nak menunjukkan bahawa masjid sebenarnya boleh menjadi pusat one stop center kepada semua pelbagai agama tetapi dengan satu tujuan untuk menyatakan tentang penerangan tentang Islam bukan dalam bentuk kebencian tetapi dalam bentuk keharmonian Kejayaan program ini juga hasil kerjasama Yayasan Dakwah Islamiah Diadim Negeri Johor, Islamic Tourism Center, Pertubuhan Kebajikan Islam Malaysia Perkim, Persatuan Cina Muslim Malaysia Magma dan Tourism Johor. Lebih bermakna, Ramadan Mos Open Day ini mengangkat peranan Masjid Sultan Iskandar yang sebelum ini diiktiraf sebagai masjid pelancongan. Dan masjid ini sebenarnya memberikan gambaran sebenar kepada kita, bangsa Johor betapa Islam itu mesti uh, dilihat menarik dan itulah sebenarnya hakikat Islam sebagai satu agama yang sangat uh, cantik pada pandangan Allah Subhanahu SWT. Saya syurkan bahawa Masjid ini terus dikunjungi dengan kepelbagaian perkhidmatan yang disediakan. Masjid ini turut dimeriahkan dengan aktiviti memasak bubur lambuk dan diedarkan kepada penghuni Pusat Jagaan Warga Emas Nur Ihsan di Kempas Johor. Seorang imam di Masjid Kampung Sermin Segamat meninggal dunia ketika mengimamkan solat subuh semalam. Difahamkan Allahyarham rebah pada rakaat pertama solat selepas sempat membaca tiga ayat pertama surah sajadah. Rakaman video kamera litar tertutup CCTV masjid itu tular menerusi akaun TikTok. Rata-rata komen warganet mendoakan pemergiannya dalam keadaan husnul khotimah iaitu pengakhiran yang baik dengan redha Allah. Sementara itu, polis mengesahkan imam tersebut meninggal dunia akibat mengalami kegagalan jantung. Siasatan juga mendapati mangsa rebah dan dahinya terhantuk pada bucu kayu mimbar. Baik, mari sama-sama kita contohi ahlak terpuji baginda sallallahu alaihi wasallam dengan menjadi mukmin yang paling pemurah khususnya dalam Ramadan. Riwayat Imam Bukhari, Nabi sallallahu alaihi wasallam seorang yang paling pemurah dan menjadi lebih pemurah pada bulan Ramadan. Mari berwakaf kepada pembinaan kompleks Atafis anak-anak mualaf yang pertama di Malaysia dengan nilai RM350 per kaki persegi sebagai bekalan saham pahala di akhirat kelak. Hanya 10 pasar raya jual beras putih tempatan pada harga RM26 sekampit 10 kilogram. Kita bersama Berita Al-Hijrah. Hanya 10 raya di seluruh semenanjung Malaysia didapati menjual beras putih tempatan pada harga RM26 sekampit 10 kg. Pengerusi Task Force Kluster Makanan Majlis Tindakan Suara Hidup Negara atau NAKOL, Datuk Said Abu Husin Hafiz Said Abdul Fasal berkata, ia berdasarkan pemeriksaan pasukan pemantau yang diarahkan ke lokasi terbabit selepas mesyuarat NAKOL Rabu lalu. Pada 22 hari bulan, lebih kurang jam 10 ke 2 petang. Uh, tim pemantau ini telah pun pergi ke 60 lokasi yang berbeza di seluruh Semenanjung khususnya. Daripada 60 tempat ini, hanya kita dapati 10 pasar raya sahaja yang menjual beras putih tempatan pada harga RM26. Walaupun pada pagi tadi Dalam wawancara Selamat Pagi Malaysia Ketua Pengarah Kawas Suria Padi telah memaklumkan Pada hari ini 6, 14 juta kampit beras 140 ribu tan metrik Akan diedarkan ke seluruh negara Ke pasaraya-pasaraya dan juga kepada LPP dan juga PAMA Menurut Datuk Said Abu Husin Hafiz, pasukan pemantau yang melakukan pemeriksaan mendapati 50 premis lagi masih belum mendapat bekalan. Ujar beliau pengedaran yang dibuat dilihat terlalu perlahan dan dibimbangi tidak dapat menampung keperluan pada cuti Hari Raya Aidilfitri tidak lama lagi. Datuk Said Abu Husin Hafiz berkata, Ketua Pengarah Kawal Selia Padi perlu menyenaraikan nama-nama kilang dan lokasi beras putih tempatan diedarkan supaya rakyat mendapat maklumat sebenar dan tidak panik dengan masalah ketiadaan makanan itu di pasaran. Beliau berkata demikian kepada media selepas Majlis Berbuka Puasa dan Sumbangan Ramadan Masjid dan Surau Parlimen Bukit Gantang 2024 di Taiping. Kelmarin Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim mahu penguatkuasaan dan pemantauan bagi menangani isu kekurangan beras putih tempatan atau BPT ditambah baik tegas Perdana Menteri cara penguatkuasaan dan pemantauan perlu diubah supaya pelaksanaannya dapat memastikan kelangsungan edaran BPT dalam pasaran. Baik, kabar angin harga petrol RON95 dan diesel akan naik sebelum Aidilfitri Fitri ini iaitu selepas pelaksanaan subsidi bersasar adalah tidak benar. Menteri Ekonomi Rafizi Ramli berkata mustahil akan ada sebarang keputusan mengenai subsidi petrol dan diesel kerana tarikh yang terlalu dekat Jelasnya kerajaan sebelum ini mengumumkan pelaksanaan subsidi bersasar akan berlangsung pada suku kedua ke atas kerana ia memerlukan masa untuk menyelesaikan sistem sokongan bantuan kepada orang ramai. Beliau berkata demikian ketika sesi libat urus bersama Menteri Ekonomi berkaitan padu siang tadi. Beberapa penganalisis ekonomi sebelum ini mengunjurkan harga RON95 dan diesel apabila kerajaan tidak lagi memberikan subsidi produk berkenaan. Sementara itu, Rafizi berkata kerajaan tidak mempunyai perancangan untuk melanjutkan proses pendaftaran serta kemas kini padu yang akan berakhir pada 31 Mac ini. Tegas beliau, pihaknya perlu mematuhi jadual bagi membolehkan pelaksanaan penstrukturan semula subsidi. Cuma kalau kita lanjutkan, itu akan bermakna kita akan terus menolak apa namanya uh, uh, implementation timeline itu ke belakang dan uh, kalau kita tolak maksudnya kos kepada kerajaan itu I can share with you eh for every one man kita tangguh uh, pelaksanaan subsidi bersasar itu bermakna kerajaan kena menanggung sekurang-kurangnya 2 bilion ringgit sebulan subsidi minyak pukal yang ada sekarang Mengulas mengenai pelaksanaan subsidi bersasar, Rafizi berkata cadangan yang diangkat kepada kerajaan dan sedang dibincangkan adalah bantuan dalam bentuk pindahan tunai secara bulanan kepada rakyat. Sementara itu, menurut Rafizi, pegawai Kementerian Ekonomi akan bertemu dengan wakil kerajaan Sarawak bagi membincangkan isu pendaftaran padu. Ia susulan arahan agar pendaftaran padu untuk kakitangan kerajaan negeri itu ditangguhkan. Baik, sekian untuk malam ini. Jangan lupa saksikan dokumentari Syahadah Al-Furqan yang memaparkan kisah hidup pelajar Tafis jam 10.30 malam ini. Saya Nazira Syaringat dan jurubahasa Isyarat Ahmad Hafiz Azamuddin Satukan Umar Dengan Ilmu bagi Memperkasa Malaysia Madani. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh dan selamat menjalani ibadah puasa.